Yola. Bai soldin la fa. Warpa aja eta hununcha? Warpa aja. Sonu dok sama pon. Kawe apa pun. जीवनको बाटो यो हिडेको अब सजाएर सपनाको एउटा संसार अनगिन्ती यादहरूलाई साथै राखेर हाँसोले खुशीले घर सजाएर सुख सबै बाटेर अन्तिम सास फेर्छु तिमी सँगै बाँचेर दिनहरु दुखका न आउला भन्दिन तर कटाउने छु सबै सबै सँगै हाँसेर बाचा भयो तिमीलाई मेरो बाचा भयो तिमीलाई मेरो तिम्रै अंगालो में बास पाए यहाँ वहाँ बहुतारी बरफी परुझे जोड़ी बन्यो सानो चौतारी नदीलाई किनारा सरी तिमी मेरो म तिम्रो लागि पछि दिन सधैँ आउँछ जसरी पछ्याउने छु तिमीलाई म सधैँ यसरी आँसु तिम्रो आँखामा न आउला भन्दिन तर हँसाउने छु तिम्रो आँसु खस्नु अगाडि बाचा भयो तिमीलाई मेरो बाचा भयो तिमीलाई मेरो सुखम
विदाई कार्यक्रम हुँदै छ है जान लागेको अब चाहिँ फोटो सेसन हुँदैछ बाई बाई भाइ ये Lo mande con के भयो होला भाइ इन्डिङ इन्डिङ है ह्यापी इन्डिङ अहिले जुत्ताको मैसा है गाइस सबैले जुत्ताको सबैले ये पुनर खुशी है So, अब चाहिँ निकै निकै हुन लागेछ है सबै अब टिकट अब है सबै सिताएर सक्यो गाइस है सक्यो सक्यो ल सालीहरु नि ह्यापी भयो है ह्यापी भयो आफ आफ्नो आफ आफ्नो यो बनाने हो चलो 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 दाजु फाइनली गाइस हामीले हाम्रो सामान पाइन फिर्ता अब हामीले माइजु पनि पाइमै भने बाजु पनि सामान पनि फिर्ता ल ह्याप्पी अब गएर पार्टी खाने बाँकी छ हाम्रो चाहिँ अबुनु गएर मामाको पार्टी खाने बाँकी छ है पार्टी त बाँकी नै छ नि यो चाहिँ हाम्रो लास्ट है बिदाउने टिका है बिदा टिका हाम्रो बेली को बोले लागि हुन्छ है Yes. Yoli ko mommy baba le. Sagun bhayo hunchha. Chau denma khau ta pani khanu parcha ke. Boli jana. Ma khauna khatu cha. Khana ma jaanu na. Beula le beula. Mama chisa lagcha hai. Ah. Aftan bugnu boru.
Hello, Virgil. Hello. Welcome, welcome, music. Yeah. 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 Ye
Kau mau ngomong segala.
Ini hasil batinnya mau yang buat yang dosa. Ramai hasil batinnya. Baik buat nilai. Kau suri nanti kau ini mau nuan ini? Berti kali. Asir bata apa asma tadi beri esari nih. Khusi unjuk ini? Amma khusi bata wah. Kita kira macam ni. Kita langsung. Hai. Tapi saman kau tu bawa ni ni le. Apa ni dia lah? Kan si dia lagi kalau bayi buat ya aku tu ya. Siapa? Mau ke karakter mana? Oh, Soldin juga nak ada. Soldin ni? Ikut saya nak ni. Soldin ni ada nasi susu lah. Soldin. Tak boleh soldin. Soldin. Nak soldin kita. Soldin ni ada cuti nasi dah. Ada cuti mana? Ada cuti mana? Ini mana? Mana? Soldin mana? Ini mana? Jalan dah. Lepas. Soldin mana? Jom lah sama jangan ramai lepas esok, abah ayuh bersih lah. Allah, kita solti lagi baik, Allah solti lah. Jom sama jangan. Papa ni na, kita naik semua semua. Papa ni tengok mana dah, na. Biarlah beli pun jangan saya. Biarlah beli pun. Biarlah beli pun jangan saya. Mari, oh. Sudah tak? Mana tu? Nang ini tu. What has lost? Jumlah. Macam bau lagu apa ni? Bau je, jeti bau je. Oh, dosa mana lah? Oh, what's that? I'm not going to be able to do this. What's that? I'm not going to be able to do this. What's that? I'm not going to be able to do this. Sita, one more sign of joy, two more sita.
Kino sampana ma.